Ay, sirap. Yan lang pati ais. Kajap, siya panggil delivery boy. Project awak hari ni ba? What? Dere? Dere? Maksudnya dulu? Dere? Dere. Gere? Gere. Oh, ada anak buah cempedak. Apa? Gere? Apa? Gere? Tambah lagi dua sebab kaki dia empat tu besar. Ha. Lagi tambah lagi dua lah kot. Jom sari, kaki dua. Potong kat situ ni lah senang. Dah serabut dah. Tersangkut-sangkut. Masih ada pucuk segar lagi dekat batang pokok kayu tarap yang dekat tebang ni. Dah seminggu jemur dekat panas matahari, masih segar buka. Tuanglah untuk papa tu. Wahai anak dara princess papa. Okey dah. Ah, silang cantik bang. Kat tepi. Tenang, tenang. Aduh, macam mana jatuh ni? Yang gini. Alright. Gere. Gere. Apa buat gere? Yeah.
Ini. Ya. Nak tengok-tengok apa ni? Lampu ngalah. Ah, mood ni.